Sehari sebelum saya menduduki peperiksaan akhir, ayah saya meninggal dunia. So bila ayah saya meninggal dunia ni, masa tu saya macam saya fikir macam mana ya? Macam mana dengan keluarga saya? Macam mana dengan masa depan saya? Sama ada saya kena tinggalkan masa depan saya. Tasik Bera merupakan sebuah tasik air tawar semula jadi yang letaknya di barat daya negeri Pahang. Tasik yang berkeluasan 62 km persegi ini adalah sebuah tapak warisan dunia yang menjadi tumpuan pelancong kerana keindahan alamnya yang tidak terusik kekal menghijau hingga ke hari ini. Di sinilah terletaknya Kampung Bukit Gemuruh, sebuah perkampungan penduduk orang asli Semelai yang kini dikelilingi ladang kelapa sawit dan getah. 25 tahun yang lalu, di perkampungan ini lahirnya seorang permata yang berjaya mengurat langkah ke Menara Kading. Nama saya Chai Mei Ling. Saya anak perempuan kepada Chai Wong Chong alias Azman dan Yok Koi. Saya daripada suku kaum Semelai. Saya dilahirkan di Kampung Bukit Gemuruh, Bera Pahang, dan di sinilah tempat kelahiran saya. Kampung Bukit Gemuruh kini dilengkapi kemudahan asas yang lengkap. Sungai berbentuk ladam kuda di sekeliling kampung ini merupakan sebab ia dijadikan penempatan oleh etnik Semelai. Ladang sawit dan getah yang diusahakan menjadi sumber ekonomi penduduk di sini. Kampung ini merupakan salah sebuah kampung yang dibangunkan oleh pihak Jakoa bagi memajukan taraf hidup penduduk orang asli. Sebenarnya Bukit Gemuruh ini dah lama wujud sejarah dia. Mengikut cerita daripada moyang saya dulu, sejarah Bukit Gemuruh ini tak tahulah dongengan. Ya. Kita pun tak tahu sejarah dulu-dulu, 400-500 tahun dulu. Terwujud peperangan di antara, tak tahulah, sejarah peperangan antara orang pahlawan-pahlawan dulu di Bukit Gemuruh ini. Ceritanya tak boleh dongeng, ya. Saya pun ikut dongengan jelah, ya. Sebab mengikutkan mengalirnya darah sampai bergemuruh, ya, sampai ke Pai Gemuruh tu. Di situlah sejarah dia. Dulu orang asli di sini hidup berpindah rendah sebelum kampung ini diwujudkan. Mana hubungan Kampung Bukit Gemuruh ni sebelum Bukit Gemuruh ni daripada cantuman orang-orang asli daripada Sungai Serting dan di Pos Iskandar. Jadi setelah kampung ini selepas penempatan orang asli, iaitu sebelum mereka sebenarnya dah di Bukit Gemuruh ni dah didiami oleh penghuni orang asli, iaitu penghuni Semelai daripada 1930 lah. Mana 1930 ni mana kampung ni dah kekal lah, jadi penempatan orang asli yang dari sepihan-sepihan rantau tadi dah menetap di Bukit Gemuruh ni selama daripada 1930. Chai Mei Ling merupakan satu-satunya anak perempuan dari keluarga ini. Beliau mempunyai seorang abang dan dua adik lelaki. Keakraban mereka terjalin apabila mereka berkumpul setiap hujung minggu di rumah kampung mereka. Kehidupan silam Chai Mei Ling serba kekurangan. Biarpun begitu, ibunya, Yok Koi, tidak pernah patah semangat untuk melihat anaknya berjaya dalam pelajaran. Bagi Yok Koi, ilmu dan pendidikan yang sempurna adalah kunci kejayaan yang pasti akan menjamin kehidupan anaknya apabila dewasa kelak.
Perjalanan hidup saya bukanlah mudah seperti orang lain. Ibu bapa saya bekerja sebagai penoreh getah. Mereka menoreh getah sebagai sumber pendapatan untuk membesarkan kami empat beradik. Kita orang duduk dekat pedalaman ni, bila musim tengkujuh je nak ke sekolah tu memang susahlah sebab kebanyakan jalan dekat sini dia akan banjir. Mama kena dukung saya untuk menyeberangi banjir tu untuk ke sekolah. Inilah rutin harian-harian saya untuk ke sekolah. Walaupun sukar untuk saya pergi ke sekolah, tapi saya tidak pernah berputus asa lah untuk berusaha belajar bersungguh-sungguh supaya saya dapat mengubah nasib keluarga saya lah. Saya bersekolah di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina Kerayong. Semasa UPSR, saya mendapat keputusan 6A1B dan saya ditawarkan untuk menyambung persekolahan di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Bandar Kerayong. Dan masa PMR, saya dapat keputusan 8A dalam PMR saya. Dan masa itulah saya mendapat anugerah pelajar orang asli cemerlang tahun 2009. Sejak dari awal, Chai Mei Ling sering mendapat keputusan cemerlang dalam pelajaran beliau. Beliau dianugerahkan anugerah pelajar orang asli cemerlang PMR tahun 2009, anugerah pelajar cemerlang orang asli SPM tahun 2011 sebelum melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaysia Pahang. Selepas tamat pengajian diploma, beliau meneruskan pengajian ijazah di sebuah universiti di luar negara. Walaupun Chai Mei Ling kini telah menjawat jawatan sebagai seorang jurutera, kehidupan kampung tidak pernah terpisah dari jiwa beliau. Apabila waktu cuti hujung minggu atau hari kelepasan am, Mei Ling akan pulang ke kampung membantu ibunya menoreh getah. Menoreh getah bukan satu pekerjaan yang asing bagi Chai Mei Ling. Bagi Yak Koi, inilah pekerjaan beliau yang menyara keluarga membesarkan keempat-empat anak beliau. Penat tidak pernah menjadi alasan walau beliau terpaksa keluar awal pagi, berdepan nyamuk dan bahaya di kebun seorang diri. Beliau tetap nekat melakukannya demi anak-anak. Bagi Chai Mei Ling, menoreh getah membuatkan beliau selalu terkenang waktu-waktu dulu sewaktu beliau melakukan pekerjaan ini bagi membantu menyara keluarga bila mendiang ayah beliau terlantar sakit pada ketika itu. Dia memang budak yang suka belajar. Dia tak suka macam budak lain, dia sosial luar, memang dia tak suka. Dia suka belajar. Nah, itulah kehidupannya. Kemudian ayah dia jatuh sakit, operation. Dialah yang jaga, bila hari cuti dia jaga. Kemudian lepas dia jaga bapa dia bagi minum kan, makan kan, dia tolong saya menoreh getah lah. Situlah dia belajar menoreh getah. Habis dia menoreh getah, sebelah petang dia tuition. Saya akan hantar dia tuition macam itulah. Sewaktu zaman kanak-kanak Chai Mei Ling, beliau hanya bermain di sekitar rumahnya bertemankan sepupu-sepupu beliau. Chai Mei Ling dan saudara-saudara terdekat beliau akan bermain masak-masak menggunakan bekas-bekas terbuang dan daun-daun yang ada di sekitar kawasan permainan mereka ini. Selesai bermain masak-masak, mereka akan bermain permainan menarik upih. Seorang akan duduk di atas pelepah pinang, seorang lagi akan menarik selaju mungkin. Begitulah masa-masa lapang dihabiskan oleh anak-anak semelai ini dan memori ini kekal hingga mereka dewasa kini. Masa saya kecil, dekat sinilah saya dengan abang-abang saudara saya. Kita orang dekat sini, kita orang banyak aktiviti kita orang masa petang. Saya suka main masak-masak. Lepas tu adalah nanti kita orang bawa periuk, mangkuk yang dah pecah-pecah kan. So ambil daun-daun kering, kita orang masak, ambil tanah. Lepas tu kita orang macam main upih pinang masa kecil dulu.
Masa kecil suka pergi terjun sungai. Lepas tu kita orang main ting-ting, main sorok-sorok, main polis entry. Yang paling best main yang lompat getah tu. Sebabnya saya tak lepas nak lompat getah tu. Pendek. Setiap hujung minggu, keluarga Nenek Siti binti Ahmad akan berkumpul untuk memasak dan makan bersama-sama. Ibu kepada Yok Koi ini berasa sangat gembira kerana anak-anak tidak pernah lupa untuk pulang ke rumah beliau. Perkahwinan campur Melayu, Cina dan India dalam sebuah keluarga memang jarang-jarang berlaku. Ini menjadikan keluarga orang asli etnik Semelai ini cukup unik. Masing-masing menghormati batas-batas bangsa dan agama masing-masing. Mereka akan masak berkongsi resepi bersama-sama dan makan bersama-sama sewaktu berkumpul di rumah Nenek Siti, nenek kepada Chai Mei Ling ini. Bagi saya seorang nenek, saya rasanya bersyukur saya dapat cucu saya ke luar negara. Dulu saya ada cita-cita hati saya lepas anak saya bilalah. Dulu saya tak tahu saya apa nama. Tapi hak saya tahu bilalah saya ni anak saya hantar keluar sekolah seberang sana tu ada sekolah Melayu kan. Hak hantar saya mana sana. Lepas itu hantar ke Mengkarak. Lepas itu saya hantar ke Kerayuk. Saya nak sangatlah anak saya berjaya. Seorang pun tak lepas-lepas. Tapi nasib saya baiklah pada cucu saya lepas luar negara. Bersyukur saya pun ada buat kenduri hari itu. Melepas ke dia ke sana. Buat makanan lah sikit kiranya. Buat jamuan dia berjalan. Siapa tak suka cucu lepas luar negara, hak itulah idam-idam dek nenek. Bagi saya lah, bagi orang tak tahulah kan. Dia lagi kecil, dia tak suka main. Itulah saya cakap dengan anak-anak saya hak ini. Saya cakap kalau budak-budak, kalau dia nak cerdik, saya tahu hak ini. Dia tak suka main, dia tak suka campur, dia suka dengar orang bercerita-cerita sama tua. Dia tak pandai lah kira, tak lompat-lompat. Dia suka makan. Masuk rumah kita sana, dia cari roti. Inilah saya tahu cucu hak ini, dia tak campur orang ke, suka ke orang berjoget ke, orang kuli kelet, tak, dia tak ada. Dia tak suka. Pada tahun 2015, saya mendapat tawaran belajar di University of Portsmouth. Jadi pada tahun 2016, September tu saya ke United Kingdom untuk melanjutkan pelajaran dalam kejuruteraan petroleum. Semasa saya di United Kingdom, memang pelbagai cabaran yang saya hadapi untuk meneruskan pelajaran saya dekat sana. Faktor pertama, sebab saya ni orang asli. Jadi dekat rumah pun cakap bahasa Melayu, dekat sekolah cakap bahasa Cina. Jadi bahasa Inggeris ni merupakan salah satu penghalang saya lah. Untuk saya berkomunikasi dekat sana, untuk saya belajar. Sebab saya ingat lagi, pertama kali saya sampai dekat Heathrow Airport tu, dekat London tu. So dekat sana dah ada pihak JAKUA yang menghantar saya daripada London ke University of Portsmouth untuk pendaftaran pelajar baru. Jadi masa tu saya ditempatkan di hostel pelajar. Hostel saya kecil je. Kecil sahaja. Memang muat-muat masuk, tidur katil tu satu katil single bed je. Sewaktu convocation beliau, Ibu Mei Ling turut sama berada di United Kingdom bagi meraihkan detik kejayaan anak beliau. Liku-liku dan cabaran di negara orang akhirnya membuahkan hasil apabila Chai Mei Ling memperolehi segulung ijazah sarjana muda kejuruteraan petroleum dari University of Portsmouth, United Kingdom. Thank you.
Siapa sangka gadis yang melangkah di kota metropolitan ini merupakan seorang gadis yang lahir dari etnik Jakun dan Semelai. Dari kebun getah ke bangunan pencakar langit, Chai Mei Ling tidak pernah kekok untuk menjalani kehidupan di bandar besar begini. Bagi Chai Mei Ling, tugas yang digalas sebagai seorang jurutera proses merupakan tanggungjawab yang perlu beliau tunaikan sebaik mungkin dengan kepakaran yang ada pada diri beliau. Chai Mei Ling merupakan seorang graduan daripada University of Portsmouth dalam jurusan kejuruteraan petroleum. Di Aker Solution, beliau terlibat di dalam pengiraan untuk saiz pipe, pam dan tangki. Beliau juga menghasilkan lukisan-lukisan teknikal untuk pemprosesan minyak dan gas. Di Aker Solution, Chai Mei Ling merupakan seorang jurutera muda yang senang bekerja dengan pekerja-pekerja lain kerana beliau mempunyai minda yang terbuka, berfikiran positif dan beliau suka bertanya soalan-soalan untuk kemajuan beliau di dalam bidang ini. Sekiranya diberi peluang di dalam industri ini, beliau mempunyai masa depan yang cerah. Sebagai seorang jurutera proses, Chai Mei Ling bertanggungjawab membuat pengiraan terperinci lukisan-lukisan teknikal bagi saiz pipe, pam dan tangki. Tugas beliau ini mengambil kira aspek-aspek keselamatan dan ketahanan peralatan berkenaan apabila digunakan kelak. Saya menamatkan pengajian dalam bidang kejuruteraan petroleum di University of Portsmouth, United Kingdom. Selepas tamat pengajian, saya ditawarkan untuk bekerja sebagai jurutera proses di Aker Solution. Tetapi, bekerja di Aker Solution lebih kepada kejuruteraan kimia dan pemprosesan. Oleh itu, saya menghadapi banyak kesukaran semasa menjalani tugasan. Antara kesukaran yang saya hadapi ialah, saya diberi tugasan pertama untuk membuat pengiraan peralatan. Walaupun saya menghadapi kesukaran semasa menjalani tugasan, tetapi saya tetap tidak berputus asa untuk menyelesaikan tugasan saya. Antara langkah-langkah yang saya ambil untuk menyelesaikan tugasan saya adalah, pertama, saya bertanya kepada rakan-rakan sekerja saya yang lebih berpengalaman ataupun saya akan bertanya kepada supervisor saya. Seterusnya, saya akan mencari rujukan-rujukan yang disediakan oleh Aker Solution. Bekerja sebagai jurutera proses adalah pekerjaan sebagai satu kumpulan. Masing-masing perlu memastikan hasil kerja masing-masing menepati keseluruhan pelan yang diminta pelanggan. Di dalam kumpulan, Chai Mei Ling sangat disenangi oleh rakan-rakan sekerja dan beliau juga tidak malu bertanya sekiranya beliau menghadapi kesukaran bagi tugasan yang diberikan. Bagi pihak atasan, mereka kagum dengan sikap Mei Ling yang berdaya saing dan menunjukkan kesungguhan dalam melakukan tugas. Mei Ling merupakan seorang yang bercita-cita tinggi dan bijak. Saya mengenali beliau melalui medium LinkedIn, di mana waktu ketika itu beliau baru saja menamatkan pengajian dan sedang berusaha untuk mencari pekerjaan. Lalu saya telah mencadangkan kepada beliau untuk memohon pekerjaan melalui laman sesawang Aker Solution sebagai jurutera graduan dalam bidang pemprosesan. Mei Ling seorang yang bersemangat dalam menimba ilmu dan beliau juga rajin bertanya apabila menghadapi kesukaran dalam menjalankan tugasannya. Bagi saya, saya sangat senang bekerja dengan beliau. Berpegang pada prinsip kerja yang konsisten serta sentiasa mempertingkatkan mutu dan kualiti kerja, Chai Mei Ling sentiasa dahagakan tugas-tugas baru yang akan memberikan pengalaman baru kepada beliau. Bekerja dengan rakan-rakan dan ketua yang tidak henti-henti berkongsi pengalaman memudahkan Chai Mei Ling menimba lebih banyak ilmu untuk mempertingkatkan kualiti kerja beliau. Bagi anak etnik Semelai ini, tidak ada erti putus asa dalam menuju kejayaan.
Setiap ilmu akan dimanfaatkan sebaik mungkin dan setiap cabaran adalah peluang baru yang akan membakar semangat beliau untuk menyelesaikannya, untuk memberikan hasil yang terbaik. Lagipun memang sikap saya dari kecil, saya ni seorang yang tidak mudah putus asa. Walaupun saya menghadapi kesukaran dalam hidup ataupun cabaran yang terbesar dalam hidup sekalipun, saya tetap akan berdiri dan saya tidak akan putus asa. Buat masa sekarang ni, saya cuma ingin mendalami lagi ilmu dalam kejuruteraan pemprosesan oil and gas ni. Ini kerana saya mendapati terlampau banyak lagi ilmu pengetahuan yang harus saya pelajari untuk meningkatkan kemahiran diri saya. Selepas itu, mungkin dalam masa 3 hingga 4 tahun, kalau diberi peluang sekali lagi, saya ingin meneruskan pengajian saya di peringkat Ijazah Sarjana. Aka Solution mengutamakan kepelbagaian dan kesamarataan. Oleh itu, saya sebagai jurutera proses di Aka Solutions mendapat peluang yang sama rata seperti rakan sekerja yang lain juga. Litom ye belajar he UK, ye yut di Malaysia, litom ke ye kom bekerja he KL macu sebagai proses engineer. Jadi ha. Ya rasa je he sebagai semak derik kan he memang kena buktikan yang he not sebenarnya kau berjaya yang macam semak asingnya.